kami di Dataran Majlis Bandar Ipoh untuk menyertai program kita semula pada Hari Rendah Karbon. Terdapat pelbagai selingan aktiviti menarik diadakan selain daripada larian santai. Di antaranya terdapat juga aktiviti pameran dari pelbagai agensi kerajaan, swasta dan NGO serta pertandingan mewarna untuk kanak-kanak. Hari Karbo telah memberi ruang kepada Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Perak untuk bersama-sama berkolaborasi bagi menjayakan acara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatimah, wartawan TV PSS Bunyi Sinar SK Seri Kelebang. Sekarang saya bersama dengan Encik Imran. Encik, apakah objektif program kita semula? Sebenarnya kami di Majlis Bandar Ipoh menjalankan aktiviti ekonomi kitaran. Okey, ekonomi kitaran ini ada banyak aktiviti. Antaranya adalah salah satunya Tetra Pak, iaitu syarikat rakan strategi kita daripada Kuala Lumpur. Di Selangor, projek ini telah melibatkan semua, ada banyak sekolah PBT yang tengah buat. Tapi di Ipoh kita perkenalkan pada awal tahun ini, dan inilah program pertama di Low Carbon Day. Sebab kita Majlis Bandar Ipoh dalam perjalanan journey ya untuk zero waste dan juga low carbon. Menjelang 2030, kita nak pengurangan karbon, pelepasan karbon 45%. Itu sasaran Majlis Bandar Ipoh. Dan kita ke arah itu. Jadi kita minta semua sekolah macam adik-adik terlibat dalam program ini demi memelihara ibu pertiwi kita. Pemanasan, global warming. Ini demi menjaga alam sekitar dan juga membantu dalam dana dan kebajikan ataupun persatuan adik di sekolah. Saya punya produk guna material masalah alam. Menarik kan hasil ukiran kraf tangan dan hiasan daripada bahan mesra alam ini? Ini ialah antara contoh ubat yang tidak berdaftar dengan KKM. Ini pula contoh ubat yang berdaftar. Okay, selamat pagi. Okay, saya Wima Lakshmi dari MBI. Okay, saya nak nasihatkan pasal 3R. Okay, 3R tu kita boleh kumpulkan barang-barang macam plastik, kaca semua. Kita nak galakkan untuk kita nak jaga alam sekitar. So kita nak kumpul barang-barang tu, kita boleh guna balik barang tu. Okey, pasal kesedaran orang ramai tentang program kita semula ni, pada saya buat masa kini kesedaran orang ramai lebih banyak meningkatlah, terutamanya bila kita buat di sekolah-sekolah. Anak-anak kecil ni dia mula bagi tahu ibu bapa, ibu jangan buang minyak masak, kita boleh recycle, kita boleh dapat duit. Dia telah mula kesedaran dari kecil lagi. So orang ramai pun, kalau program-program kita semula ni dah mula ramai. Okay, Assalamualaikum. So hari ni kita join program Ofsran, anjuran MBI dan juga DOS, JKP. So program ni sangat bagus dan wajar dibuat lah setiap tahun untuk mewujudkan gaya hidup sihat lah di kalangan rakyat Malaysia, terutama di Perak. Okay, pendapat saya untuk Hari Rendah Karbon ni satu inisiatif yang baik. Sebab kita nak menjaga alam sekitar, kita nak hidup lama, jadi kita kena pastikanlah environment kita selamat dan sihat untuk generasi kita dan kini dan akan datang. Itu saja. Lama 2 jam kami di sini, banyak kempen yang menggalakkan kami untuk mengamalkan 3R, iaitu reduce, reuse dan recycle. Terima kasih MBI. Bersamalah kita menjaga alam sekitar. Bye.